hitam diucapkan kepada Dr. Usman dan sahabat-sahabat sekalian. Pada petang ini, saya selaku pengurus besar syarikat Alfa Kultur akan memetakan tentang kesan kerja kami berkenaan dengan perkenalkan ikan air tawar monokultur iaitu ikan sekal. Ini adalah slide untuk biodata bagi ahli-ahli syarikat Alfa Kultur. Sebelum itu, saya akan memperkenalkan ahli-ahli jawatan kuasa syarikat Alfa Kultur ini. Di mana pengurus besar, iaitu saya sendiri, Encik Adil Mahdi, pegawai operasi, pada Alipan, bagian pemasaran, Cik Nik Masnur Haridin Nik Harun, dan pegawai kewangan, iaitu Zizri Khan Ismail. Dan kami juga telah mengubah ini adalah pengurus besar syarikat Alfa Kultur yang Enterprise. Saya akan memperkenalkan tentang Alfa Kultur syarikat ini. Yang pertama sekali saya akan membentangkan tentang pengenalan syarikat ini, iaitu memperkenalkan dengan misi, di mana misi utama ialah mengembangkan pasaran ikan air tawar khususnya bagi kawasan pantai barat di Semenanjung Malaysia, menghasilkan ikan sekal yang bermutu untuk pasaran tempatan dan membangunkan industri aquaculture negara dengan lebih dinamik dan produktif secara mapan melalui perkembangan teknologi. Ini adalah biologi ikan sekal. Nama saintifik ini ialah Lactis Scala Clearfish, dan nama Inggeris ini ialah Labos Clearfish. Warna keabu-abuan. Bagi permasalahan projek, memerlukan satu perhatian serius bagi menyelesaikan perjalanan projek, di mana masalah yang tidak dapat ditangani dengan sempurna dan akan menambahkan ubat dalam pengurusan. Masalah pertama iaitu kesukaran untuk mendapatkan tapak, di mana sebelum ini syarikat kami telah membuat pemerhatian kepada dua lokasi iaitu di Penangga Kepala Batas dan juga kawasan Timur Laut, dan pilihan utamat ialah di Balik Pulau sebagai tanah kerajaan di sebelah Lot 408 Kampung Sungai Rusak. Masalah kedua ialah kurang pengalaman dalam pengendalian projek, di mana semua ahli adalah pelajar lepasan tahun akhir dan tiada pengalaman dalam mengendalikan projek ini dan memerlukan satu insentif mengikuti kursus aquaculture yang telah ditaja oleh Pusat Pengembangan Aquaculture Ego Perak. Masalah seterusnya ialah masalah untuk mendapatkan pasaran, di mana persaingan yang hebat daripada pengusaha-pengusaha yang lebih berpengalaman, di mana terdapat berpuluh-puluh kolam ikan yang merata di Pulau Pinang ini, terutamanya di Sungai Aceh di Bukit Barang Pulau Pinang. Kurang perkhidmatan atau permintaan dalam pasaran kerana orang ramai lebih berminat untuk menikmati ikan yang lebih murah dan juga ikan laut. Kesukaran untuk mendapatkan bantuan pinjaman, di mana proses pinjaman yang dilakukan daripada Bank Bumi Putra Komers sebanyak RM240,000 mengambil masa yang agak panjang dan memberikan kadar faedah sebanyak 5% setahun. Persaingan daripada pengusaha lain, iaitu persaingan sengit yang seperti mana saya terangkan tadi, daripada peternak-peternak atau pengusaha-pengusaha yang lebih dahulu menceburi bidang ini. Langkah-langkah awal projek. Sebenarnya, satu pelaksanaan projek mesti dilakukan dengan teratur dan sistematik untuk memastikan kejayaan projek ini, di mana ianya melibatkan kerjasama dan komitmen yang jitu daripada semua ahli syarikat bagi memastikan perjalanan projek
menjadi satu misi yang utama, dan kejayaan akan diperoleh. Di mana masalah pencarian dan penentuan lokasi seperti tanah yang diperoleh daripada kerajaan itu, iaitu lot 408 Kampung Sungai Rusa Balai Pulau, adalah seperti berikut. Itu terletak lebih kurang daripada 10 meter daripada anak sungai yang menjadi sumber bekalan air kepada kolam, dan tanah yang berselut bersesuai untuk menternak ikan air tawar ini, iaitu ikan siakap. Dapat juga kemudahan yang lain seperti adanya jalan utama dan juga bayaran sewa tanah kerajaan yang lebih rendah, iaitu sebanyak RM150 bagi setahun. Carian hak milik, Jabat Daerah Balai Pulau Bahagian Barat Daya telah bersetuju untuk menyewakan atau pemindahan hak milik tanah ini seluas 3.1 hektar dengan kadar bayaran RM150 untuk setahun, dan ia akan disambung semula apabila keberkesanan projek ini hasil. Dan seterusnya ialah mendapat hikmat nasihat, iaitu memastikan bahawa setiap anggota atau ahli syarikat haruslah mempunyai satu pengalaman dan kemahiran untuk mengendalikan perusahaan atau peternakan ikan ini. Dan hikmat nasihat yang diperolehi daripada bahagian akuakultur Jabatan Perikanan Pulau Pinang dan Pejabat Tanah Daerah Balai Pulau telah banyak membantu untuk memberikan satu pengalaman yang baru kepada kami. Pemilihan kontraktor pula, iaitu memilih perkhidmatan yang membersih, mengorek dan menyediakan kolam ikan, iaitu daripada kontraktor Sen Long Excavator Engineering Sdn Bhd yang terletak di Balai Pulau. Penerokaan dan pembersihan tanah, ianya perlu dilakukan kerana langkah awal ini dapat menyediakan satu kolam ternakan yang lebih spesifik kepada kami agar dapat melaksanakan pecah tanah bagi penggalian kolam. Nah, ini adalah carta-carta atau raja aktiviti semasa menyediakan kertas kerja ini. Di mana ini pula semasa melaksanakan projek. Dari segi pemilihan lokasi, geologi telah menjadi satu aspek yang utama dalam pemilihan ini kerana setiap kawasan yang diperlukan untuk peternakan ini seharusnya bersesuaian dengan apa yang diperlukan oleh ikan itu sendiri. Contohnya, tanah itu atau sumber air dan sebagainya. Luasan persekitaran, kawasan tidak terlalu kecil atau terlalu besar. Dalam projek ini hanyalah 3.1 hektar sahaja bersama dengan 135,056 kaki bersegi. Dan lebar seluas 273 kaki dan panjangnya ialah hanya 464.6 kaki. Dari segi faktor sosial budaya, kawasan jauh daripada pembangunan sesuai untuk dijadikan satu tempat agar pencemaran tidak dapat dielakkan. Nah, ini adalah gambar plan. Baik, kesesuaian tapak ini untuk meminat kolam yang seharusnya terdiri daripada tanah sedut, iaitu tanah yang sesuai untuk ikan siakap itu sendiri. Sumber air ditolik daripada Sungai Rusa yang terletak bersebelahan dengan lokasi tapak. Nah, ini adalah kemudahan-kemudahan asas. Dan terdapatnya kemudahan seperti air, elektrik dan lain-lain yang memang sedia ada di kawasan tersebut. Lokasi kolam, jenis kolam, ini adalah jenis kolam, iaitu kolam penangkap ikan siakap, jenis kolam tanah. Bentuk kolam berbentuk empat segi wujud bagi tujuan pengaliran air yang merata dan memudahkan pemukaan hasil. Saiz kolam ialah 24,800 kaki dengan lebar sepanjang 124 kaki dan panjangnya ialah 200 kaki bagi setiap kolam. Kolam yang diminat mempunyai kedalaman sebanyak
1.3 meter. Nah, ini adalah umpan, yaitu batas yang dibina untuk membentuk di antara kolam, satu kolam ke satu kolam yang lain. Tinggi bahannya adalah 1.45 meter lagi. Nah, bagi pintu air pula, digunakan untuk mengawal air yang masuk dan keluar. Dan kunci air ini bertujuan untuk memastikan bahawa air yang dipilih itu adalah bersih dan tidak ada pencemaran, bagi mengelakkan daripada kematian di kasakan itu. Maksudnya saya akan menyerahkan kepada leader yang lain, iaitu saudara Rehan. Terima kasih kepada saudara Amir dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya terima kasih kepada Dr. Usman dan juga kawan-kawan. Dalam hal ini saya akan menjelaskan penilaian kolam. Penilaian kolam. Dalam penilaian kolam ada terdapat macam penilaian tampak kolam, termasuk topografi, kunci air dan jenis air kawasan di tapak. Di sana tanah dan rendah biasanya amat luas. Jadi tanah liat adalah sesuai sekali karena keupayaan menampung air. Terus kami melihat dari pemeriksaan kolam. Jadi pemeriksaan kolam itu macam pemeriksaan kolam dilakukan dengan membuang sampah syarat yang ada untuk proses pengeringan kolam. Juga ada pengeringan kolam. Pengeringan kolam dilakukan dengan cara kolam dibiarkan terdedak kepada cahaya matahari selama kira-kira seminggu hingga bagian dasar tanah merekah. Tujuannya ialah untuk mengeluarkan gas toksik, mengoksidasikan nutrien galian, jadi mematikan agen-agen penyakit dan pemangsa-pemangsa lain. Pembuangan lumpur. Pembuangan lumpur itu setelah kolam dikeringkan, lumpur-lumpur dibuang untuk membersihkan dasar kolam. Seterusnya itu meracunkan kolam. Maksudnya bertujuan untuk membunuh musuh-musuh ikan. Dan juga ada antara jenis-jenis racun yang dicadangkan ialah racun deodan, ampas biji teh, dan akar tuba. Ada juga mengapurkan kolam. Dari segi kegunaannya, kegunaan kapur itu menjaga supaya air kolam dan tanah dasar kolam itu tidak terlalu asam. Menjernihkan air kolam dan mengeraskan lumpur dalam kolam. Dan juga ada jenis-jenis kapur seperti kapur batu putih, kapur abu panas. Adapun cara-cara mengapur kolam, seperti kapur boleh ditaburkan dalam kolam semasa kolam itu masih kering. Sekiranya kolam sudah diisi dengan air, kapur batu putih di atas kecil boleh juga ditaburkan ke dalam kolam. Membajakan kolam. Kesuburan kolam akan terjamin sekiranya kolam dibaja. Baja asli yang digunakan mungkin dapat mencemari air kolam, tetapi dengan pengawalan adalah penting supaya tidak membajakan pengeluaran ikan. Yaitu pengairan. Terdapat ciri-ciri pengairan seperti elakan air yang digunakan terus dari sumbernya. Air racuan perlu ditambah setiap hari atau seberapa kerap yang boleh bagi menggantikan air yang hilang melalui kejahatan dari pengawalan samping untuk mengekalkan warna air sepanjang masa. Selanjutnya ya alat pengudara. Kandungan oksigen di dalam air perlu berada pada tahap yang tinggi. Penambahan oksigen terlalu dari dalam air dilakukan dengan menggunakan alat pengendaraan. Dan juga di sini dilihat gambar
gambar sistem pengudaraan, yaitu aqua jet surface evaporator. Adapun alat pengudaraannya, alat pengudaraan yang kandungan oksigen